Barisan pemain skuad Harimau Malaya sudah pastinya tiada Belas Ihsan dan akan menggempur kubu Taiwan pada pertemuan di Stadium Perbandaran Taipei malam esok. Tonggak pertahanan Harimau Malaya Dion Kul berkata mereka bersedia untuk membawa pulang tiga mata penting sekaligus mengukuhkan kedudukan dalam kumpulan D pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026. Piala Asia 2027. Katanya walaupun Taiwan ketika ini berada di ranking ke-152 dunia, itu bukanlah alasan untuk barisan pemain beraksi sambil lewa sekaligus mampu menjerat pasukan kelak. Kami sentiasa menghormati lawan namun tidak kira mereka berada di ranking 100 terbaik dunia atau sebaliknya, barisan pemain tetap berjuang habis-habisan. Skuad Harimau Malaya mahukan tiga mata kerana ia penting untuk pastikan peluang kita lebih cerah untuk kepusingan seterusnya. Semua pemain ketika ini berada dalam keadaan gembira dan tidak sabar mahu beraksi pada perlawanan malam esok, kata Dion Kul pada sidang media pra-perlawanan Taiwan bertemu Malaysia. Selepas menewaskan Kyrgyzstan 4-3 Khamis lalu, skuad Harimau Malaya memburu tiga mata apabila bertemu Taiwan malam esok bagi mengukuhkan kedudukan dalam kumpulan D.